Salam sejahtera Malaysia. Dejut Nandi, Suara Rakyat bergema di channel ini. Nampaknya penjenayah sekarang ini bukan hanya berani buat scam kepada rakyat Malaysia, kepada rakyat biasa, tetapi sekarang ini scammer dah jadi lebih teruk, lebih dahsyat, lebih mengejut dan mengejutkan, menakutkan, dan aku pun tak faham kenapa ada manusia begini. Entah apa tujuannya, entah dari orang mana ni, dari apa maksud saya, dia ni, oh yalah, apa dia punya latar belakang lah. Tapi yang pasti, polis mengumumkan satu perkara yang mengejutkan saya. Mungkin anda pun bakal terkejut. Polis menyiasat akaun TikTok yang palsu atas nama Raja Muda Selangor. Bayangkan, sekarang ni bukan hanya scam biasa-biasa tau, scammer sekarang dah jadi makin, memang bikin berkejut lah. Siap pakai nama Raja Muda Selangor lagi. Tindakan itu diambil selepas pejabat Istana Selangor mengesahkan akaun itu bukanlah milik Tengku Amir Shah. Padan muka. Kita minta PDRM tangkaplah manusia ini cepat-cepat. Mau famous sangat sampai menggunakan nama Sultan pula, sampai sanggup menggunakan Raja Muda Selangor punya nama. Polis menyiasat akaun TikTok palsu yang telah menggunakan gambar profil dan nama Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah. Ketua Polis Selangor Hussein Omar Khan berkata pihaknya menerima laporan dibuat oleh pejabat Istana Selangor semalam. Satu laporan polis telah dibuat oleh pejabat Istana Selangor kerana mendapati akaun TikTok tersebut bukan milik Raja Muda Selangor dan telah disahkan palsu, katanya dalam kenyataan itu. Kes itu disiasat mengikut Seksyen 505-B Kanun Keseksaan kerana sebaran berita palsu secara bertulis atau lisan dengan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia. Orang ramai yang mempunyai maklumat diminta untuk menghubungi pegawai penyiasat kanan jenayah Mat Anwar Mat Amilah di talian 019-225-5597 bagi membantu siasatan. Terbaik PDRM. Jangan saja lepas ni sekali pula kena tangkap, rupanya terlibat dengan politik. Sekali pula kena tangkap, rupanya dia ini orang politik kepada si Anu dan si Anu. Rupanya ini untuk macam-macam lah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, kita rakyat di Malaysia, kita sudah diajar sejak dari bangku sekolah rendah tadika lagi untuk menghormati kedaulatan raja-raja kita, menghormati segala-gala yang perlu dihormati. Jadi jangan jadi cari masalah pula. Bagus-bagus tidak masalah, cari masalah. Kenapa masuk sangat ada masalah? Saya pun heran tau. Saya pun heran ada masalah orang, ada juga orang yang ada masalah mental begini sehingga sanggup untuk buat apa saja, untuk entah mau jadi famous ke apa kan. Tapi ini bagi saya ada satu yang sangat pelik, mengherankan. Sampai ada orang sanggup buat begitu juga. Apa pendapat anda? Sila tinggalkan komen. Denyut Nadi, Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut Nadi, Suara Rakyat bergema di channel ini. Ramai yang bertanya-tanya kepada saya, apa seterusnya yang telah terjadi kepada kes-kes yang melibatkan orang-orang besar di dalam Bersatu yang berkaitan dengan banyak dana ketika Perikatan Nasional Memerintah Negara Malaysia. Dan akhirnya hari ini Adam Radlan memfailkan representasi tuduhan rasuah dan ubah wang haram. Peguam Rajan Navarantam memaklumkan hakim bagi Mahkamah Session representasi itu diserahkan kepada pejabat peguam negara pada 4 Julai yang lepas. Timbalan Ketua
bahagian bersatu, timbalan ketua bahagian bersatu untuk Segambut, iaitu Adam Radlan Adam Muhammad, telah mengemukakan satu representasi kepada Jabatan Peguam Negara berhubung dengan 12 pertuduhan rasuah, 12 pertuduhan rasuah dan pengubahan wang haram yang berkaitan dengan projek Jana Wibawa yang dihadapinya. Peguam iaitu Rajan Navaratnam yang mewakili Adam Radlan 43 tahun memaklumkan kepada Hakim Mahkamah Seksyen Suzana Hussein bahawa representasi itu diserahkan kepada Pejabat Peguam Negara pada 4 Julai yang lepas. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, memang agak mengejutkan bila Ketua Bahagian Bersatu Segambut ini nampaknya telah pun dikenakan hukuman, bukan hukuman, dikenakan tuduhan, pertuduhan berhubung dengan 12 pertuduhan rasuah dan pengubahan wang haram berkaitan dengan projek Jana Wibawa. Ini pada ketika siapa memerintah? Ketika Muhyiddin Yassin jadi pemerintah. Nah, okey. Tetapi walaupun begitu, ingat di Malaysia kita ada undang-undang. Seseorang belum lagi bersalah sehingga mahkamah mengatakan, undang-undang mengatakan dia bersalah. Jadi untuk kes ini dia belum bersalah, tetapi ya disahkan dia ada 12 pertuduhan rasuah dan pengubahan wang haram. Hebat betul pada ketika Muhyiddin jadi Perdana Menteri. Macam kita pernah ingat dulu, ada seorang juga yang macam begini juga, pihak pendakwaan memerlukan masa sebulan untuk meneliti dan mengkaji representasi yang dikemukakan oleh anak guam ya, kami. Oleh itu kami mohon penangguhan perbicaraan kes yang ditetapkan pada bulan ini, kata peguam itu. Beliau berkata demikian selepas saksi pendakwaan yang pertama selesai memberikan keterangan perbicaraan untuk kes Adam Radlan yang berdepan 5 pertuduhan rasuah dan 7 pertuduhan pengubahan wang haram. 5 rasuah dan 7 pertuduhan pengubahan wang haram. Timbalan Pendakwa Raya Farah Yasmin Saleh mengesahkan telah menerima representasi yang telah dihantar pihak pembelaan pada 5 Julai dan memerlukan masa sebulan untuk meneliti serta mengkaji representasi selain tidak membantah penangguhan perbicaraan kes. Suzana menetapkan pada 6 Ogos ini untuk keputusan representasi. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, apa yang bakal terjadi sekiranya sekiranya beliau, ya, orang besar bersatu ini didapati bersalah? Pertama, dia boleh dikenakan dihukum di bawah Seksyen 24-1 Akta yang sama, iaitu Seksyen semua pertuduhan itu mengikut Seksyen 16-A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009. Jadi boleh dipenjara maksimum 20 tahun dan denda tidak kurang 5 kali ganda nilai suapan atau RM10,000 Malaysia, mana-mana yang lebih tinggi. Kita tunggu siang keputusannya nanti. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya. Cinta Malaysia ku, kita jaga kita. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kekalahan di Sungai Bakap menyebabkan banyak orang berpendapat. Salah satunya ada satu artikel yang saya baca, sokongan kepada kerajaan akan boleh akan berlaku terus merundum kerana kerana keputusan-keputusan yang diambil oleh kerajaan yang tak populis. Yang tak populis ini maksudnya ialah seperti menaikkan mewujudkan dasar minyak bersubsidi untuk diesel yang baru diumumkan. Lepas itu tentang cukai dan sebagainya, itu yang tidak populis. Jadi pada pendapat anda, terutamanya yang penyokong-penyokong PHBN, memang benarkah keadaan ini berlaku dan patutkah, perlukah untuk Dato' Sri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia, untuk mengumumkan, menarik semula dasar-dasar yang tidak populis ini? Keputusan-keputusan yang tidak populis, tidak popular, tidak disukai oleh rakyat ini. Sebenarnya pada pendapat saya, bukan semua rakyat terkesan.
yang terkesan itu adalah orang-orang yang kaya saja. Sebab untuk orang-orang yang tidak kaya, mereka tetap, kita tetap akan mendapat subsidi, subsidi daripada kerajaan, iaitu dengan bantuan, bantuan daripada kerajaan untuk mengimbangi kenaikan harga itu. Adakah kerajaan perlu untuk membatalkan semua itu? Pada pendapat saya, tidak perlu. Tidak perlu kerana akhirnya satu hari nanti, 10-15 tahun akan datang, semua orang akan mendapati bahawa keputusan Datuk Seri Anwar Ibrahim ini adalah keputusan yang menyelamatkan negara Malaysia, yang dapat menyelamatkan negara Malaysia, dan bukan hanya untuk menjaga pungkuk, menjaga buntut supaya terus dapat duduk di kerusi empuk Perdana Menteri, kerusi empuk apa itu MP-MP dan sebagainya. Ada peribahasa bilang, biarku menjadi lilin yang dibakar memberikan cahaya. Jadi itulah keputusan-keputusan yang tidak populis ini, walaupun sekarang kelihatan seperti tidak bagus, tapi percayalah, 15 tahun dari sekarang rakyat akan mulai mengingat bahwa ini antara keputusan yang berani yang menyelamatkan negara Malaysia. Jadi antara lain juga ialah keputusan tidak populis daripada PKR PH PH lah secara keseluruhan, yang mengambil keputusan bekerjasama dengan Zahid Hamidi dan ya terutamanya Zahid Hamidi, yang mana diketahui memang ada kes mahkamah. Jadi itu memang tidak populis juga. Adakah ini juga telah menyebabkan pengundi-pengundi Tegar, penyokong-penyokong Tegar Pakatan Harapan juga mulai meragui dan tidak lagi terlalu tegar, tidak lagi menyokong apapun keadaan kepada Pakatan Harapan ini? Adakah perlu untuk PH melepaskan diri daripada kerjasama dengan Barisan Nasional yang dianggap sudah runtuh, sudah hancur berkecai dan tidak kuat lagi lah. Bukan macam dulu, letak kayu pun boleh menang. Apa pendapat anda? Sila tinggalkan komen. Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya. Cintai Malaysia aku, kita jaga kita. Kita jumpa lagi. Bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Selepas PRK Sungai Bakap, adakah UMNO benar-benar akan keluar daripada perikat, daripada Pakatan Harapan Barisan Nasional Kerajaan Madani ini? Adakah memang benar berita kabar angin, cerita Mat Jenin, cerita Tok Kadok dan juga ramalan Nenek Kebayan mengatakan bahawa Barisan Nasional bersama dengan puluhan MP-nya akan keluar daripada Pakatan Harapan Barisan Nasional ini kerana hasil daripada kekecewaan kerana kalahnya Barisan Nasional, kalahnya Pakatan Harapan, kalahnya Kerajaan Madani di Sungai Bakap. Sebelum ini ada video saya yang saya buat. Adakah memang benar itu akan jadi kenyataan pada ketika ini? Adakah memang benar bahawa semua MP-MP dalam UMNO akan keluar daripada Kerajaan Madani kerana kekecewaan ini? Adakah mereka tiba-tiba sedar bahawa mereka sepatutnya berada di tempat yang lain, bukan di Kerajaan Madani? Kerana mereka tidak membawa sebarang impak, mereka tidak membawa sebarang kelebihan, mereka tidak pun membawa sebarang kebaikan yang boleh membawa kemenangan kepada Kerajaan Madani Pakatan Harapan ini. Adakah Zahid Hamidi benar-benar akan bersama dengan
Tok Guru, Tok Guru pula, Tok Matasan untuk membawa UMNO keluar daripada kerajaan Madani. Benarkah ini bakal berlaku? Okey, baik. Jawapan saya ialah tidak mungkin berlaku buat masa ini. Kerana kekalahan ini bukan disebabkan juga oleh UMNO. Tidak ada disebabkan oleh UMNO, walaupun kemungkinan besar pengundi-pengundi tradisi UMNO, pengundi-pengundi tradisi UMNO yang dulu tidak mengundi Pakatan Harapan, tetapi sama ada mereka tidak keluar mengundi ataupun mengundi Perikatan Nasional seperti yang berlaku pada PRU yang lalu. Seterusnya ialah kekalahan ini haruslah dikongsi bersama. Maksudnya, tidaklah boleh dikatakan ini adalah punca utama adalah kerana ada UMNO di dalam kerajaan. Ada UMNO dalam kerajaan. Jadi, tidak bolehlah kita kata kerana itu UMNO perlu mengambil tanggungjawab, mengambil kebertanggungjawaban dengan kekalahan dan letak jawatan keluar daripada kerajaan ini. Tidak. Tetapi kalau memang betul UMNO mau keluar pun tiada masalah juga. Buktinya ialah sama ada UMNO ada atau tiada dalam kerajaan, kalau kalah tetap kalah juga, kalau menang tetap menang juga, ya. Jadi itu tidak membawa terlalu besar dia punya impact kalau UMNO keluar pun daripada kerajaan Madani ini. Okey, apapun kita harap janganlah keluar daripada kerajaan ini, UMNO janganlah keluar daripada kerajaan, supaya kestabilan politik di Malaysia dapat dikekalkan sekurang-kurangnya. Selesailah panggal ini. Biarlah kalau mau tumbang pun, biar tumbang pada pilihan raya, bukan tumbang pada pada apa ini, tebuk-tebuk atap, pada pintu belakang, pada macam-macam pengkhianatan dan sebagainya. Itu tidak seronoklah. Okey, bertahanlah. Ada 3 tahun lagi, paling lama pun 3 tahun lagi untuk kita tukar balik kerajaan ini kalau perlu. Denyut Nadi, Suara Rakyat, bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut Nadi, Suara Rakyat, bergema di channel ini. Ramai yang bertanya-tanya kepada saya, apa seterusnya yang telah terjadi kepada kes-kes yang melibatkan orang-orang besar di dalam Bersatu yang berkaitan dengan banyak dana ketika Perikatan Nasional memerintah negara Malaysia. Dan akhirnya hari ini Adam Radlan memfailkan representasi tuduhan rasuah dan ubah wang haram. Peguam Rajan Navarantam memaklumkan hakim bagi Mahkamah Session representasi itu diserahkan kepada pejabat peguam negara pada 4 Julai yang lepas. Timbalan Ketua Bahagian Bersatu, Timbalan Ketua Bahagian Bersatu untuk Segambut iaitu Adam Radlan Adam Muhammad telah mengemukakan satu representasi kepada Jabatan Peguam Negara berhubung dengan 12 pertuduhan rasuah. 12 pertuduhan rasuah dan pengubahan wang haram yang berkaitan dengan projek Jana Wibawa yang dihadapinya. Peguam iaitu Rajan Navaratnam yang mewakili Adam Radlan 43 tahun memaklumkan kepada Hakim Mahkamah Seksyen iaitu Suzana Hussein bahawa representasi itu diserahkan kepada pejabat peguam negara pada 4 Julai yang lepas. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, memang agak mengejutkan bila Ketua Bahagian Bersatu Segambut ini nampaknya telah pun dikenakan hukuman, bukan hukuman, dikenakan tuduhan, pertuduhan berhubung dengan 12 pertuduhan rasuah dan pengubahan wang haram berkaitan dengan projek Jana Wibawa. Ini pada ketika siapa memerintah? Ketika Muhyiddin Yassin jadi pemerintah. Nah, okey. Tetapi walaupun begitu, ingat di Malaysia kita ada undang-undang. Seseorang belum lagi bersalah sehingga mahkamah mengatakan, undang-undang mengatakan dia bersalah. Jadi, untuk kes ini dia belum bersalah. Tetapi ya, disahkan dia ada 12 pertuduhan rasuah dan pengubahan wang haram. Hebat betul pada ketika Muhyiddin jadi Perdana Menteri. Macam kita pernah ingat dulu,
ada seorang juga yang macam begini juga, pihak pendakwaan memerlukan masa sebulan untuk meneliti dan mengkaji representasi yang dikemukakan oleh anak guam ya, kami. Oleh itu kami mohon penangguhan perbicaraan kes yang ditetapkan pada bulan ini, kata peguam itu. Beliau berkata demikian selepas saksi pendakwaan yang pertama selesai memberikan keterangan perbicaraan untuk kes Adam Radlan yang berdepan 5 pertuduhan rasuah dan 7 pertuduhan pengubahan wang haram. 5 rasuah dan 7 pertuduhan pengubahan wang haram. Huyo. Timbalan Pendakwa Raya Farah Yasmin Saleh mengesahkan telah menerima representasi yang telah dihantar pihak pembelaan pada 5 Julai dan memerlukan masa sebulan untuk meneliti serta mengkaji representasi selain tidak membantah penangguhan perbicaraan kes. Susana menetapkan pada 6 Ogos ini untuk keputusan representasi. Okey, tuan-tuan dan puan yang dihormati sekalian, apa yang bakal terjadi sekiranya sekiranya beliau, ya, orang besar bersatu ini didapati bersalah? Pertama, dia boleh dikenakan dihukum di bawah Seksyen 24-1 Akta yang sama, iaitu Seksyen semua pertuduhan itu mengikut Seksyen 16-A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009. Jadi boleh dipenjara maksimum 20 tahun dan denda tidak kurang 5 kali ganda nilai sopan atau RM10,000 Malaysia, mana-mana yang lebih tinggi. Ha, kita tunggu siang keputusannya nanti. Denyut Nadi Suara Rakyat Bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya. Cinta Malaysia aku, kita jaga kita. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut Nadi Suara Rakyat Bergema di channel ini. Saya ada dua soalan yang tuan-tuan dan puan-puan boleh WhatsApp pula boleh balas di ruangan komen. Soalan yang pertama, kalau pilihan raya umum diadakan pada bulan September, contoh sajalah, contoh andai kata tiba-tiba bubar parlimen kerana Datuk Seri Anwar Ibrahim, kononnya saja, walaupun tidak mungkin berlaku tapi konon sajalah, kita anggap konon sajalah, kononnya Datuk Seri Anwar Ibrahim tumbang kerana kehilangan majoriti di Dewan Rakyat. Kalau pilihan raya diadakan pada bulan September, katakanlah, pada pendapat anda siapa yang bakal menang dalam pilihan raya itu? Adakah tetap akan menang oleh Pakatan Harapan atau Perikatan Nasional atau Barisan Nasional? Patutkah Barisan Nasional berpisah daripada Pakatan Harapan? Patutkah UMNO untuk mencuba nasib sekali lagi untuk bertanding secara gentleman, iaitu secara solo, tidak mengharapkan mana-mana gabungan lain kecuali Barisan Nasional sahaja? Siapa yang bakal menang? Adakah Perikatan Nasional yang bakal menang dengan bergaya sekali lagi? Dan soalan kedua, ya tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, Kalaupun tiba-tibalah Pakatan Harapan kalah, Perikatan Nasional menang, soalan kedua ialah siapa yang layak untuk jadi Perdana Menteri Malaysia untuk menggantikan Datuk Seri Anwar Ibrahim? Itulah masalahnya sebenarnya. Masalah paling besar ialah siapa yang layak untuk ganti Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk jadi Perdana Menteri? Adakah Hadi Awang? Tapi Muhyiddin setujukah? Adakah Dr. Samsuri, Menteri Besar Terengganu? Tapi Hamzah Zainuddin dan Azmin Ali setujukah kalau PAS yang memerintah? Inilah persoalan paling besar. Persoalan paling besar sebenarnya ialah bukan menang kalah, tapi siapa yang boleh jadi Perdana Menteri. Soalan seterusnya ialah, Masihkah PAS mahu Muhyiddin jadi Perdana Menteri? Sanggupkah PAS untuk menjadi
sekali lagi menjadi parti paling banyak menang, tapi akhirnya parti yang tidak pernah jadi kerajaan Perdana Menterinya daripada parti itu. Maukah? Okey, jadi tinggalkan komen anda, apa pendapat anda, siapa sebenarnya yang boleh jadi Perdana Menteri. Muhyiddin Yassin pun rasanya PAS sudah tidak mau jadi Perdana Menterinya Muhyiddin Yassin. Takkanlah Mahathir pula. Mahathir langsung tidak sudah kaki, sebab dia bukan MP, kecuali dia menang lah. Tapi baru-baru ini pilihan raya kalah teruk, habis Mahathir. Jadi siapa yang layak untuk ganti Dato' Sri Anwar Ibrahim? Yang saya nampak-nampak tiada lah, belum ada lagi. Belum ada lagi. Tinggalkan komen anda, Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Ramai yang bertanya-tanya kepada saya, apa seterusnya yang telah terjadi kepada kes-kes yang melibatkan orang-orang besar di dalam Bersatu yang berkaitan dengan banyak dana ketika Perikatan Nasional memerintah negara Malaysia. Dan akhirnya hari ini Adam Radlan memfailkan representasi tuduhan rasuah dan ubah wang haram. Peguam Rajan Navarantam memaklumkan hakim bagi Mahkamah Session representasi itu diserahkan kepada pejabat peguam negara pada 4 Julai yang lepas. Timbalan Ketua Bahagian Bersatu, Timbalan Ketua Bahagian Bersatu untuk Segambut iaitu Adam Radlan Adam Muhammad telah mengemukakan satu representasi kepada Jabatan Peguam Negara berhubung dengan 12 pertuduhan rasuah, 12 pertuduhan rasuah dan pengubahan wang haram yang berkaitan dengan projek Jana Wibawa yang dihadapinya. Peguam iaitu Rajan Navaratnam yang mewakili Adam Radlan 43 tahun memaklumkan kepada Hakim Mahkamah Seksyen iaitu Suzana Hussein bahawa representasi itu diserahkan kepada pejabat peguam negara pada 4 Julai yang lepas. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, memang agak mengejutkan bila Ketua Bahagian Bersatu Segambut ini nampaknya telah pun dikenakan hukuman, bukan hukuman, dikenakan tuduhan, pertuduhan berhubung dengan 12 pertuduhan rasuah dan pengubahan wang haram berkaitan dengan projek Jana Wibawa ini pada ketika siapa memerintah, ketika Muhyiddin Yassin jadi pemerintah. Tetapi walaupun begitu, ingat di Malaysia kita ada undang-undang. Seseorang belum lagi bersalah sehingga mahkamah mengatakan, undang-undang mengatakan dia bersalah. Jadi untuk kes ini dia belum bersalah, tetapi ya disahkan dia ada 12 pertuduhan rasuah dan pengubahan wang haram. Hebat betul pada ketika Muhyiddin jadi Perdana Menteri. Macam kita pernah ingat dulu, ada seorang juga yang macam begini juga, pihak pendakwaan memerlukan masa sebulan untuk meneliti dan mengkaji representasi yang dikemukakan oleh anak guam ya, kami. Oleh itu kami mohon penangguhan perbicaraan kes yang ditetapkan pada bulan ini, kata peguam itu. Beliau berkata demikian selepas saksi pendakwaan yang pertama selesai memberikan keterangan perbicaraan untuk kes Adam Radlan yang berdepan 5 pertuduhan rasuah dan 7 pertuduhan pengubahan wang haram. 5 rasuah dan 7 pertuduhan pengubahan wang haram. Timbalan Pendakwa Raya Farah Yasmin Saleh mengesahkan telah menerima representasi yang telah dihantar pihak pembelaan pada 5 Julai dan memerlukan masa sebulan untuk meneliti serta mengkaji representasi selain tidak membantah penangguhan perbicaraan kes. Suzana menetapkan pada 6 Ogos ini untuk keputusan representasi. Okey, tuan-tuan dan puan yang dihormati sekalian, apa yang bakal terjadi sekiranya sekiranya beliau, ya, orang besar Bersatu ini didapati bersalah? Pertama, dia boleh dikenakan dihukum di bawah Seksyen 24-1 Akta yang sama, iaitu Seksyen semua pertuduhan itu mengikut Seksyen 16-A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009. Jadi boleh dipenjara maksimum 20 tahun dan denda tidak kurang 5 kali ganda nilai suapan atau RM10,000 Malaysia, mana-mana yang lebih tinggi.
Kita tunggu siang keputusannya nanti. Denyut Nadi Suara Rakyat Bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Malaysia kita punya. Cinta Malaysia ku, kita jaga kita. Bye-bye.